masuk pada faslun fis salam. Assalam lughatan ataupun assalam lughatu ahlul Hijaz. Salam ni bahasa sebutan ahli Hijaz, mereka guna salam. Di bahagian Iraq, di bahagian apa Hijaz ni, di bahagian Saudi, semenanjung Saudi. Wassalam lughatu ahli Iraq. Jadi salam dan salam ni samalah. Orang ahli Iraq dia guna bahasa salam, ahli Hijaz dia guna bahasa salam. Dinamakan salam kerana ada berlaku taslim ra'sil mal fil majlis, kerana ada serahan. Ra'sil mal sini ialah bayaran tempahan. Ra'sul mal dia dalam bab mudharabah syarikah, dia ra'sul mal dipanggil modal. Dalam bab salam, bayaran tempahan tu dipanggil ra'sul mal dia. Dia beza. Salam dia panggil bayaran tempahan. Pada syarak, apa itu salam? Bai'u syai'in mausufin fi dhimmah, jual barang yang disifatkan dalam tanggungan. Bilafziz salami awis salaf, dengan lafaz salam ataupun salaf. Dua-dua lafaz tu, aslaf tukar, aslam tukar, syarat dengan lafaz tu. Jadi dalam salam ni dia kena lafaz yang lafaz yang tertentu. Kata pengarang rahimahullah, dia tengah dalilkan. Dalilnya ayat Al-Quran tadi, ya ayyuhalladzina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubuh wal yaktub bainakum katibun bil adl. Panjang ayat tu, wala ya'ba katibun an yaktuba kama 'allamahullah فَلْيَكْتُبْ وَلْيُمْلِلِ الَّذِي عَلَيْهِ الْحَقُ وَلْيَتَّقِ اللَّهَ رَبَّهُ. Sampai akhirnya kat mana ni? Kat mana dalil dia tu? Dalil tu duduk mana tu? Kata Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu, nazalat fis salam, ayat ini turun menceritakan masalah salam. Mana? Idza tadayantum bidainin ila ajalin musamma fatubuh. Cerita pasal hutang. Cerita pasal hutang. Dan Ibnu Abbas kata ayat ni cerita pasal salam juga. Sebab apa? Salam ni ada dalam tu apa dia? Ada bayaran lewat, apa ni, serahan lewat. Jadi berdasarkan tafsiran Ibn Abbas ni, nazalat fis salam ni, nazalat fis salam, maka ulama mengatakan bahawa antara dalilnya ialah ayat hutang tadi. Ayat hutang. Okey. Dan hadis Nabi SAW, man aslafa fi syai'in fal yuslif fi kaili ma'lum wa waznin ma'lum ila ajali ma'lum. Siapa yang ingin melakukan salam pada sesuatu, hendaklah dia melakukan salam pada perkara yang maklum, sukatan yang maklum, timbangan yang maklum, sehingga tempoh yang maklum. Ini berdasarkan hadis ni jelaslah Nabi guna man aslafa. Yasihu salamu halan wa muajjalan. Sah salam secara langsung ataupun tangguh. Kau ni dalam mazhab Syafi'i. Mazhab lain dia kata salam ni sah muajjal. Kita tepuh, mesti tepuh benda yang tak ada dah boleh diserah sekarang, baru panggil tepuh. Kalau tepuh benda boleh serah sekarang, tak panggil tepuh lah. Tapi dalam mazhab Syafi'i boleh salam secara hal dan mu'ajjal. Tepuh, tepuh tu boleh lalu. Tepuh dia buat beli macam biasa, tak payah salam lah. Syafi'i kata, kalau beli biasa boleh, beli salam lagi boleh. Beli saya biasa boleh, beri salam lagi boleh. Kalau benda dah ada dah lah. Okay. Syurutu ra'sil mal, syarat bayaran salam. Tengok tu, hal khilafan lil a'immah salasa. Tiga mazhab lain kata tak, tak ada salam salam hal tak ada, salam mu'ajjal belaka. Okay. Yushtaratu taslimu ra'sil mal, disyaratkan serah bayaran salam tempah.
fi majlisil abdi, dalam majlis akad, qabla luzumihi, sebelum menjadi lazim. Kat mana ayat di sini? Dalam wa yushtaratu taslimu qabla qabla luzumihi, sebelum lazimnya akad tersebut. Falau tafarraqa, kalau seorang itu berpisah, qabla qabdi ra'sil mal, sebelum dia memegang, menerima bayaran tempahan, au alzamahu, ataupun dia lazimkan dulu sebelum dia terima duit tu, duit bayar tempah tu, hukumnya batalal aqdu, batal jual beli. Jadi tempah ni mesti kena ada bayaran dulu. Tidak boleh bayar pun tak ada lagi, barang pun tak ada lagi. Jadi berlaku dua perkara makdum belaka. Jahalah pada dua perkara. Jahalah pada mabik, jahalah pada samad. Sebab itu tak sah, tangguh dua-dua. Bayaran pun tangguh, barang pun tangguh. Sebab salam ni barang tangguh, barang tak ada lagi kan. Barang memang ditangguh. Bila barang tangguh, dah tak boleh lah bayaran tangguh juga. Kalau tidak, dia jadi tak ada apa-apa. Mana akadnya? Baik dah ayah buat akad lagi, tunggu bila siap baru buat akad. Jadi kalau nak tepah, mesti kena ada dulu as-saman, mesti diberi masa akad. Itu sebab dia. Lepas tu benda yang penting ni, ka aslam tu ilaika dinaran fi zimmati fi kadha, kata au qabla taslim ba'dihi batala fi ma lam yuqba. Okey, kalau separuh-separuh dia terang, batal pada benda yang tidak diqabak lagi. Okey, lepas tu syurut al-muslim fi, syarat ada salah ke? Tak ada orang sini ke? Dia kata bayan dalil alamah syutih salam batu zikru hukmi salam. Hukum salam kan ni, hukum salam masuk belaka kan? Hukum salam Yasih lah tu lah, situ lah. Okey, syurutu al-muslim fi, syarat muslim fi. Muslim fi ni apa? Lepas tu cara muamalat ni, dia muamalat pun lagi tak mondek lagi mondek, sebab senang faham. Tak pernah haji ke, tak lama ni dia susun tau tu, kita kena susun balik. Baik. Siapa yang terlibat dalam akad salam? Siapa dia? Penempoh panggil apa? Muslim ke Muslim ke? Lagi? Syuruh Muslim. Mana seorang menempuh? Ada segi tiga, Rasulullah. Mana satu? Di mana? Baca ke mana? Penempok. Ini penempok. Penempok mau. Baca ke mana? Muslim. Dah orang Islam? Islam pun Muslim. Dia serah. Maksudnya dia serah. Penempoh Islam ke? Tak boleh kan? Duit tempoh Muslim. Balik? Muslim ilah? Muslim ilah? Muslim. Siapa dia ni? Penerima tempahan. Kita panggil bagian jual lah. Penerima tempahan. Lepas tu ni Muslim hidup ke? Barang. Sigur semua bayaran. Boleh beli buat lagu nak orang gila. Buat aktiviti gitulah, tak boleh duduk rumah saja. Pegang
Muslim, Islam fi. Okay. Subjek dah dok setahun ni. Subjek kepadat sangat dengan waktu waktu. Padat dok. Ha? Jeruk suki. Saya anggap tu macam mana nak habiskan. Okay. Ada lima syarat. Wa syurutu muslim fi. Syarat apa tu? Syarat barang nak tepah tu. Ayakuna muslimu fihi madbutan bisifat. Benda tempahan boleh ditentukan dengan sifat. Kalau benda tak boleh nak tentu dengan sifat, tak boleh. Allati la ya'uzzu wujuduhu, yang tidak sukar kewujudannya. Ada tu tak payah. Kalau benda payah ada, tak boleh nak salam. Nak cari minta dema, nak tepuh dengan dema, batu mata delima se, cari dalam hutang. Aku bayarlah 100 riyal. Batu delima. Macam ni mudah dapat ke payah? Payah. Boleh tentu boleh tentu tak besar ni besar ni? Tak tentu dapat besar tu. Jadi benda yang tak boleh didobikkan dengan sifat, tak sah jual beli salam. Ha. Kal hubuk, contoh. Contoh biji-bijian tu boleh lah. Wal adhan. Aduh tu minyak-minyak. Wasima buah-buahan tu boleh. Wasiak pakaian. Wadawak binatang. Wal aswaf. Bulu-bulu binatang. Wal aksyak kayu-kayu. Wal ahjar batu. Wal hadid warasa tu boleh. Minal amwal allati tubatu bisifat, yang boleh kita tentukan dengan sifat. Yang tak boleh tentu macam mana? Kadza ma ya'uzu judu kalla alla ali al-kibar. Apa dia alla ali al-kibar? Jamak pada lu'lu', ha? Mutiara yang besar. Alla ali jamak pada lu'lu', la ali al-kibar. Wal yawaqi' mata batu permata, wasa'ir jawahir dan nama lain-lain mata permata lain. Okey, oh, tu tak boleh. Sebab benda tu payung. Kalau mutiara mutiara kecil tak apa, sebab biasa ada. Yang kedua, ayakuna muslimu fihi jinsan wahidan. Mestilah satu jenis. Lam yakhtalit bihi jinsun ghairuhu. Tidak bercampur dengan jenis lain. Dia jenis tu je. Okay. Maka tak boleh apa? Tak boleh kita tepah benda hak campur. Yang mana campur kita tak tahu kadar. Contohnya susu buat campur dengan air, tak boleh. Tepah apa lagi? Tepah, ulama buat contoh dalam, biasa buat contoh ialah sagong. Sagong, buat tahu banyak mana letak letak gula, banyak mana letak nyo, banyak mana letak tepung. Faham tak? Dia campur. Okay. Contoh dia panggil kal mukhtalit, tak boleh. Allati la tanbabitu kal harisah. Contohnya seperti bubur harisah. Harisah ni jenis makanan bubur kemanisan. Dia mana contoh eh? Cari tak taik je harisah. Jenis manisan bubur. Okay. Hak tu kita dah tahu. Banyak mana campur bahan-bahan. Dia tulis benda situ. Tumbik makanan kan Ustaz? Jenis-jenis manisan tak? Macam kunafa. Gitu lah. Ia macam kunafa, macam manisan. Kita macam ni lah. Kita panggil apa? Nasi manis ke apa? Macam campuran gitulah. Jadi dicampur dalam tu minyak sapi, campur gandum, campur benda manis-manis, tak tahu banyak mana. Maka tidak sah salam pada benda tu. Walam tadkhulhun naru. Apa tu? Bayar dulu lah. Bayar dulu, panggil salam. Bayar ada dok, baru jual ni biasa. Tak? Atau penting belajar, kata dah tahu. Salam dia, kita kabar tepuk.
Tapi kita bayar bila? Bila sapar? Orang tak, orang panggil tepuh saja, janji je lah. Ini tak panggil salam. Boleh? Tak tahu eh, makan kuih raya tak tahu, tepuh ke beli? Tahu tunjuk. Itu penting tahu tu. Kita bayar tepuh ni, bayar dulu. Biasa kita tepuh ada bayar. Sebab mana bayar? Ada makna juga beli biasa. Bukan tepuh kan? Kita panggil tepuh. Tak panggil. Pada syarat tak panggil salam lah. Masa kita tak panggil tepuh tu dah ada masalah. Walam tadkhulhun naru. Dan tidak di, tidak boleh dimasuki api. Maknanya benda yang tak masuk. Salam ni tak boleh benda masuk. Benda masuk. Li'ihalati, kerana dia akan mengubah, mengubah makanan. Kalau jadi masuk, benda yang kita nak tepuh, benda tu dimasuk, tak boleh salam. Sebab apa? Sebab kesan api berbeza. Kesan api tu berbeza. Contoh dia bagi sini apa? Contoh kita kata khubz, fi khubzin wa matbukhin wa mashwi. Roti, kalau tepuh roti, boleh jadi bila masuk roti tu kerahnya lain. Kita nak jenis-jenis gini-gini, tiba kerahnya lain, tunya lain, tak boleh. Mashwi, benda-benda contohnya panggang. Boleh jadi panggang medium rare, well done. Benda lagi. Cik, apa dia? Benda lagi, Nasa? Welcome. Well done lah tu. Daging-daging, kesan kerana api tu memberi kesan berbeza, yang tak mampu kita kawal. Jadi benda yang tak boleh, yang tidak dimasuki api, kerana dia akan merubah barang itu. Okay, fayasiru ghaira mundhabitin, jadilah dia tidak mundhabit. Okay. Wa syartu salam fi masyiyah tu, syarat salam pada binatang ternakan, min baqarin wa ibil wa ghairihima, daripada lembu, unta dan selainnya. Dhikru naw'ihi, sebut naw' dia, sebut jenis dia. Sinnihi, usia dia. Dia boleh nak tepuh, tepuh, nak tepuh kambing boleh. Tapi kena sebutlah. Wa dhukuratihi aw nu saja, jahatan ketina. Okey. Wa syurita fi thawbi, pada pakaian ayat qura jinsahu, kena sebut jenis pakaian mana, cotton ke kain apa? Kain cotton ke kain lain ke? Wa naw'ihi wa baladi, jenis dia, negara dia. Alladhi yunsaju fihi, yang dia ditenun padanya. In ikhtalafa bihi al-gharad, kalau berbeza tujuan pada kain tersebut. Okey. Wa syurita fi tamrin aw zabib, pada tamar dan juga kismis. Aw habbin, ataupun mana-mana bijian. Kaburin, seperti gandum. Ayad kuranau ahu, sebut jenis dia. Kaburni, jenis burni. Burni ni apa nama ni? Jenis tamar. Tamar Madinah. Walau nuhu, kala dia ke Ahmad. Wabaladihi, negerinya ke Madani. Tunisia, Tunisi ke apa, ikutlah eh. Wa alla yakuna, syarat ketiga, alla yakuna muslimu fihi muayyanan, janganlah barang tempat itu tertentu. Tertentu tu makna ada dah situ. Kalau ada dah, nak salam apa? Bal yushtaratu an yakuna dainan, barang tu mesti tak, benda dain, benda tak ada lagi, benda yang ditanggung, benda yang hutang, perlu diberi oleh penjual. Kalau barang ada dah, saya nak tepuh lah, nak tepuh motor ni. Lepas tu mana motor ni? Ni tepuh apa motor? Beli je lah. Okay. Yang keempat, alla yakuna muslimu fihi min maudhi'in muayyanin, bukanlah barang tempahan tu daripada tempat tertentu. La yu'manu qita'uhu fihi, yang tidak dipastikan, tidak diamankan, terputus daripadanya. Mana benda tu, barang tersebut bukan pada tempat yang payah ada barang tu dan terputus, terputus bekalan. Contoh kita kata benda yang payah nak boleh, contohnya kalau Malaysia lah, barang benda, buah benda kau tak ada sini. Sama ada. Ataupun kat negara, negara lain lah, tak ada durian, tak ada, benda kau terputus, dah boleh lah. Syarat barang tepahan tu benda yang la min mu'ayyanin. Nah, satu. Yang kelima, ayakuna mimma yasihu,
Tadi alla yakuna min mawdhi'in muayyanin. Bukan daripada tempat yang tertentu. Yang tidak dipastikan terputuhnya tu. Yang tidak aman daripada terputuh. Maknanya boleh jadi putuh berkala. Nak tempuh boleh jadi benda putuh berkala ni payahlah orang tu nak hadir kan. Okay. Yang kelima ayakuna musrafih mimma yasihu bai'uhu, daripada benda yang sah jual beli. Jadi benda yang tidak sah jual beli, hukumnya tidak sah. Benda contohnya kita kata tidak sah jual beli, contohnya kita kata salam pada najis contohnya. Najis ataupun benda yang kita kata hutang dan seumpamanya. Benda tu yang kita kata tidak sah jual beli, salam ni mesti benda yang kita jual sah, dan benda tu boleh, barulah boleh dia salam. Okey. Thumma li sihhati salam fi samaniyati syara'it. Ada 8 syarat. 8 syarat. Ay yasifahu ba'da dhikri jinsihi wa nu'i bi sifat. Yang pertama mesti dia sifatkan selepas menyebut jenis nau' dengan sifat allati yaftaliqu biha saman, yang berbeza dengannya bayaran. Kena sebutlah sifat. Saya nak beli lembu ni. Cukup umur tak cukup umur? Cukup umur lah. Saya dengar tak cukup umur. Sebab lembu cukup umur ni harganya mahal. Orang nak gebang, orang nak akikah. Jadi kena sebut jenis dan nau' dengan sifat yang membezakan harga. Yang kedua, ayadhkura qadrahu bima yanfi al-jahalata. Menyebut kadar yang mana boleh menghilangkan kejahilan. Kadar banyak mana? Kalau beli tepoh mana? Tepoh gandum banyak mana? Sekilo, dua kilo. Yang ketiga, an yakuna salamu mu'ajjalan. Wa yakuna mu'ajjalan dhakara waqta mahillihi. Mestilah in kana salamu mu'ajjalan, in kana, jika salam tu mu'ajjal, salam tu makna dibayar, diberi barang tu lewat, maka syaratnya zikru waqti mahillihi, menyebut waktu mahillihi. Ayat kura ni in kana mu'ajjalan, ayat kura mana syarat ayat sifat satu, yang kedua ayat kura wa in kana mu'ajjalan dhakara, wa in kana mu'ajjalan dhakara. Kalau barang itu mu'ajjal, barang tempahan dihantar lewat, maka hendaklah disebut disebut tempat mahil, tempat hantar barang, tempat seruh. Tempat seruh dia. Waktu dia satu. Waktu seruh . Nasib khabar sepat dah. Sadah waktu. Sebut waktu tempoh dia. Waktu seruh dia. Ai waqta hululil ajal, waktu sampai tempohnya tu. Makna nak seruh bila? Sebulan ke, dua bulan ke? Kalau muajjal, kalau serahan tu ditangguh, kena sebut waktu akan diserah. Yang keempat, ayat kuna muslim fihi mawjudan inda istihqaq. Barang tempahan tu mestilah ada ketika berhak, iaitu ketika wajib penyerahan, ketika waktu serah barang tu mesti ada. Tak sah atau tak boleh buat salam benda yang pada waktu tersebut tak ada. Contoh, kita nak tepah durian pada bukan musim durian, tak boleh lah. Sebab apa? Sebab tak cukup syarat. Barang muslim fi mesti mawjud dan indal istihqaq. Mesti ada ketika waktu berhak. Okey. Seterusnya fil ghalib, pada ghalib lah. Wa an yadhkura mawdhi aqabtihi. Yang kelima. Apa? Al khamis tu al ghalib. Wal khamis an yakuna wujuduhu fil ghalib. Mestilah dia ada fil ghalib min al azman. Dia ada pada kebanyakan masa. Tak boleh fala yasihhu ma yanduru wujuduhu, tidak sah benda yang jarang-jarang ada.
benda jarang-jarang ada. Contohnya daging benda. Daging beruang. Daging beruang nak makan. Daging apa? Daging kancil. Benda awak jarang-jarang ada. Okey. Yang keenam, ayat qura fi salami muajjal mawdi' qabdi. Ni tepat tepat nak qabat, tepat nak terima. Tadi waktu, ni tepat nak terima, kena sebutlah. Okey. Adapun kalau salam hal, salam pada waktu sekarang ni, maka serah pada tempat itulah. Tempat yang tu. Yang ketujuh, ayyataqabadha. Qabla at-tafarruqi, mestilah yataqabadha berlaku qabad mengqabad sebelum bercerai. Mana ni? Pada masalah bayaran tempahan mesti diberi dan diterima sebelum bersurai daripada majlis. Yang ke-8, ayyakuna al-aqdu najizan la yadkhuluhu khiyaru syart. Mestilah akad itu secara langsung tidak boleh dimasuki khiyar syarat. Salam ni tak boleh ada khiyar syarat. Sebab apa tak boleh ada khiyar syarat? Sebab salam ni barang tangguh dah. Kalau ada khiyar syarat, apa akan jadi? Dia akan jadi duit bayaran pun tertangguh. Kan khiyar syarat dia menjadikan barang dan duit itu dalam tangguh, dalam dia panggil dia tergantung. Dia mauquf. Dia KIV. Faham? Bila salam ni memang barang kediam. Barang tak ada lagi. Syaratnya kena serah duit dan terima dalam majlis akad. Andai kata buat khiyar menyebabkan duit pun jadi tertangguh juga. Sebab duit tak pasti lagi. Semasa tempoh khiyar 3 hari tu, duit tu masih tergantung, makna tak pasti. Jadi dua-dua tak ada. Barang tak ada, tak pasti. Duit tak ada, tak pasti. Lepas tu tak boleh. Dia berlaku dua jahalah tu. Dua kejahilan yang menyebabkan akad salam itu jadi gharar yang besar, tak sah. Kerana itulah, mestilah akad tu berlaku langsung, tak boleh ada khiyar syarat. Tidak boleh ada khiyar syarat. Okey. Tengok bawah sekali. Lau ahdara al-muslimu, muslim, lau ahdara al-muslimu ilaihi al-muslima fi. Kalau pihak penjual salam membawa datang barang tempahan al-muajjal yang ditangguh qabla waqti hululihi, sebelum waktu sampai masa, famtana al-muslimu min qabulihi, maka pihak penempah enggan terima li gharadin sahih, kerana tujuan yang tertentu. Bi ankana hayawanan, contoh barang tempahan tu hayawan. Yahtaju li mu'natin, yang perlu kepada belanja baginya. Waqa'un, ada belanja yang perlu. Lam yujbar ala qabulihi, tidak dipaksa terima. Saya nak tempah dengan awak kambing rebang. Kambing rebang bila nak atur? Atur pada hari Arafah, 9 hari bulan. Tiba-tiba tuang dia satu Zulhijjah, hatta dah. Dah ni kami tepuh ada dah ni. Ambil lalu lah. Wajib terima dah? Dah. Sebab apa? Sebab kalau dia terima dalam tempoh tu, makanan semua yang tanggung. Jadi bila disebut tempoh tersebut, ada terjuang lah. Maka tak wajib dia terima. Okay. Fa illam yakun lil muslim gharadun, kalau tidak ada bagi penempah gharadun sahih, ada tujuan yang sahih fil imtina pada halang menghalang tu, ujbira ala qabulihi, diwajibkan dia terima. Contoh, dia tepah apa? Dia tepah baju Melayu. Tepah baju Melayu. Jadi dia nak bila? Dia nak katakanlah 10 malam terakhir bulan Ramadan. Tiba-tiba setengah Ramadan siap dah. Wajib terima dah? Wajib terima. Sebab apa? Sebab kalau terima awal pun tak ada kesan apa-apa. Wajib terima. Tak ada kos, tak ada belanja. Contoh orang berlaku ni, orang tepah kerma. Orang saudagar kerma, dia tepah kerma nak jual bulan puasa. Tepah daripada syarikat luar, kontena tu. Kontena mari awal, dia naknya kerma tu lepas ni 10 Syakban. Sebab nak jual bulan Ramadan lah. Lepas ni sepuh. Tiba-tiba kontena sampai awal bulan Syakban. Dah wajib terima. Sebab apa?
Sebab kat gis nak kena ada tempat penyimpanan, dia nak simpan lama, lama pula simpan, kalau tak simpan boleh jadi rosak. Jadi hukumnya berbeza tu pada masalah penerimaan. Habis. Lepas tu rohan wallahu a'lam.